Salah sikit tadi. Okay, so kita continue balik. Okay, kita continue semula. Alright, so kita tengok dulu basic tu chemistry ataupun asas kimia. So tadi Najwa dah sebut jirim ialah sesuatu yang memenuhi ruang. Okay, jisim ialah sesuatu yang memenuhi ruang dan juga mempunyai jisim. Okay, so kita lihat. Okay. Kenapa saya punya page tak boleh nak scroll? Okay. Sekejap ya. Kenapa ni? Okay. So kita lihat dekat sini. Jirim ni dia ada beberapa keadaan yang awak perlu tahu, iaitu yang pertama dari segi zarah. Okay, so zarah jirim, okay, zarah jirim ni dia ada tiga keadaan. Kita recall balik, zarah jirim dia ada tiga keadaan, iaitu dalam keadaan atom, keadaan ion dan juga daripada satu jenis unsur yang sama. Aluminium, karbon, okay, itu semua adalah contoh bagi atom. Manakala ion, ion ni dia terdiri daripada dua jenis. Sama ada cation, iaitu ion positif, dan juga anion, ion negatif. Okay, manakala molekul, molekul ni dia boleh ada dua jenis. Okay, sama ada dia unsur atau sebatian. Sekiranya molekul dalam bentuk unsur, itu bermaksud dia terdiri daripada unsur yang sama. Okay, unsur yang sama dan dia ada dua atau lebih atom. Okay, dia ada dua atau lebih atom yang mesti terdiri daripada unsur yang sama. Okey, apa contoh molekul yang dalam bentuk unsur ni? Ferum, cikgu, betul tak? Apa dia, Alia? Ferum. Ferum atom. Okey, hidrogen. Ferum. Apa? Hidrogen. Yes. Hidrogen, chlorine, gas chlorine, Cl2. Itu mesti molekul. Lagi apa lagi? Apa lagi unsur? Oksigen. Okey, itu semua adalah molekul yang iaitu unsur. Okey. Okey, manakala sebatian, okey, sebatian pun sama, dia mesti terdiri daripada dua atau lebih atom. Okey, dua atau lebih atom dan dia boleh terdiri daripada unsur yang berbeza. Okey, dia terdiri daripada unsur yang berbeza. Okey, seterusnya kita kena lihat pula keadaan fizikal. Okay, keadaan fizikal jirim. Okay, so keadaan fizikal ni, jirim ni dia mesti dia berada dalam tiga jenis keadaan. Okay, iaitu pepejal, cecair dan gas. So antara ciri-ciri yang awak kena, yang awak boleh mesti dari segi susunan zarah. So soalan dekat sini dia minta kita lukis susunan zarah. Okey. Jadi susunan zarah untuk pepejal mesti rapat-rapat. Okey, pepejal rapat-rapat. Okey. Kalau kamu nak lukis, okey, kalau kamu nak lukis sebaik-baiknya, kamu perlu lukis tiga kali tiga. Contohnya macam ni. Satu, dua, tiga ataupun empat kali empat. Okay. So satu ada empat baris dan dia sama saiz. Cikgu punya tak sama saiz. So mesti lukis macam ni. Ataupun kamu boleh buat tiga baris, tiga kolom, tiga lajur.
Okey, itu adalah susunan zarah bagi pepejal. Manakala susunan zarah bagi cecair, okey, kamu semuanya masih bersentuhan. Okey, so macam inilah. Okey, cuma dia tak rapat. So, dia ada lagi satu dekat sini. Okey, ini adalah cecair. Okey, so zarah-zarah tadi masih bersentuhan, cuma dia tidak padat antara satu sama lain. Okey, manakala gas, okey, susunan zarah bagi gas mestilah berjauhan antara satu sama lain. Dan kita fikir dia macam ni, tandanya dia sentiasa bergerak secara rawak. Okey, itu dari segi susunan zarah. Okey, seterusnya kita lihat ciri yang kedua. Pergerakan zarah. Okey, yang tadi itu susunan zarah. Yang kedua adalah pergerakan zarah. Jadi kita tahu pepejal dia hanya boleh bergetar dan adalah pepejal. Manakala cecair, dia boleh bergetar, berputar dan bergerak antara satu sama lain. Manakala untuk gas, okey, gas ni dia bergetar, berputar dan boleh bergerak bebas. Okey, dia akan berlanggaran dengan dinding bekas dan juga di antara satu sama lain dalam keadaan gas. Okey, seterusnya kita lihat dari segi daya tarikan di antara zarah. Okey, disebabkan pepejal ni susunan dia padat dan teratur, jadi daya tarikan untuk pepejal, untuk zarah-zarah pepejal adalah sangat kuat. Manakala daya tarikan untuk zarah cecair kuat. Maknanya dia lemah sedikit berbanding pepejal, tetapi dia lebih kuat berbanding gas. Okay, manakala untuk gas kita katakan daya tarikannya lemah antara tenaga zarah. Okay, kandungan tenaga zarah ni lebih kepada tenaga kinetik lah. Sebab dia bergerak kan, zarah ni boleh bergerak. So pepejal dia hanya bergetar dan berputar kalau kita tengok. Jadi kandungan tenaga zarah dalam keadaan pepejal adalah sangat rendah. Manakala dalam keadaan cecair adalah tinggi dan dalam keadaan gas sangat tinggi. Okey, ini adalah asas yang awak perlu tahu. So bila dia sebut keadaan jirim, awak janganlah fikir-fikir benda lain. Mesti dia sama ada pepejal, cecair atau gas. Itu sahaja jawapannya. Okey, kalau dia sebut zarah bagi jirim, bila zarah sahaja sama ada dia atom, ion dan juga molekul. Okey. So sekarang cikgu nak proceed kepada formula kimia. Okey, ini yang cikgu suruh kamu print. Tak ada masalah pun. Okey, cikgu besarkan sedikit. Okey. Sebenarnya bahan ulang kaji ni cikgu ambil daripada cikgu Adura. Cikgu Adura ni adalah guru cemerlang kimia. Jadi dia ada kongsikan dengan cikgu supaya saya boleh sampaikan kepada pelajar-pelajar kita. Okey, so kita tengok formula kimia. Okey, secara asasnya, okey, tadi kita dah tahu zarah ni ada tiga jenis. Okey, jirim ni ada tiga jenis zarah, iaitu atom, ion dan molekul. Okey, so kita tahu, ini awak mesti tahu, mesti pengetahuan yang awak sedia ada. Okey, so dalam keadaan asasnya atom, kita tengok atom. Atom ni dia mestilah tunggal dan tiada cas. Maknanya dia dalam keadaan neutral. Maksudnya bilangan proton dan bilangan ionnya, okey, manakala ion, okey, manakala ion dia adalah tunggal ataupun single,
dan dia mempunyai cas. Okey, dia mempunyai cas sama ada cas positif atau cas negatif. Okey, manakala molekul. Ha, okey, molekul ni dia mesti terdiri daripada dua atau lebih atom dan dia mempunyai, dia adalah nombor bulat sebagai subscript. Okey, nombor bulat sebagai subscript. Maksudnya macam mana nombor bulat sebagai subscript tu? Ha, contohnya hidrogen. Okey. So H 2. Ha, so nombor bulat 2 itulah nombor bulat sebagai subscript. Boleh faham eh? Setakat ni. Soalan saya jelas kan? Boleh. Jelas. Macam mana kita nak menulis formula bagi atom? Okey, kita nak tulis formula bagi atom. Okey, apa formula untuk kalium? Okay. Kalau tak tahu ni, tak tahu nak cakap. Okay. Kalium apa formula? Kakak. Okey, kejap ya. Kenapa tak keluar ni? Okey, K. Natrium? Na. N huruf besar, A huruf kecil. Argon? AR. A huruf besar, R huruf kecil. Awak jangan terkejut kalau tiba-tiba nanti ada di kalangan kawan-kawan kamu dia tulis AR. A huruf besar, R huruf besar. So yang ini kena betul. Jangan tersalah. Okey, itu adalah simbol untuk atom. Okey, simbol untuk atom. Okey, manakala ion kalium? Kita tengok ion pula. Untuk ion kalium. K plus. K plus. K mesti huruf besar eh. Magnesium. Ion magnesium. Mg2+. Mg2+. Chlorida? Cl minus. Oksida? O2-. Okey, untuk yang ini, ini memang kena hafal. So muka surat berapa kamu boleh rujuk ni? Buku teks. Buku teks tak tahu sebab dah hantar. Cikgu dah hantar. Bolehlah saya nak tanya kan? Boleh tak saya nak tanya? Allah Maha Besar. Cikgu tolonglah. Allah Maha Besar. Cikgu tak tolonglah ni, nak tolong tanya. Okey, apa formula ion untuk hidroksida? OH-. Okey, good. OH-. Ferum 2. Fe2+. Fe2+. Okey. Sekejap. Apa lagi ya? Oksida sudah. Aluminium? Formula aluminium. Al3+. Al? 3+. 3+. Okay. Iqbal? Iqbal ada tak? Iqbal ada? Macam saya nampak Iqbal masuk tadi. Okey, Adam? Ya, saya. Adam ada. Okey, Adam, apa formula ion untuk karbonat? Formula ion karbonat? CO3 2-. Karbonat CO3 atas ke bawah? Bawah. Lagi? 2-. 2-. 2-. Kat mana? Atas. Okay, thank you. Bagus. Okay, Nafis. Nafis ada? Nafis ada tak Nafis? Ada. Saya nampak Nafis masuk tadi. Ada, cikgu. Okay, Nafis. Apa formula ion untuk sulfat? SO4. Sekejap, cikgu. Macam tu ke? SO4.
SO4. Berapa charge dia? Berapa charge dia, Nafis? Tak tahu. Tak tahu. Siapa yang tahu? Saya. Two minus. Two minus. Two minus. Thiosulfat. Siapa boleh bagi formula ion thiosulfat? Khairunisa Najwa. Okay, Khairunisa Najwa. Cikgu tak dengar. Ya, cikgu. Okay, apa formula ion thiosulfat? SO4 3 minus ya cikgu. SO4 3 minus. Betul ke? Kenapa suara saya bergema eh? Betul ke SO4 3 tak, Dania? Ya, cikgu. Cikgu. Betul tak? Saya tak pasti dah, cikgu. Kenapa saya rasa macam tak dengar? SO4 3 tu betul tak? Saya dengar suara cikgu. Ha? Cikgu tak dengar suara kamu. Kamu dengar suara cikgu tak? Saya dengar suara cikgu. Saya pun dengar. Kenapa tadi suara Dania saya tak dengar? Suara dia perlahan, cikgu. Suara dia perlahan, bukan suara tak dia. Perlahan. Saya yang tak dengar. Okey. Dania, betul ke Dania? Saya tak sure lah, cikgu. Saya tak dengar suara Dania. Saya tak sure. Dia kata dia tak pasti. Dia tak pasti. Okey, ini bukan eh. Ion thiosulfat. Okay, ion thiosulfat dia punya formula dia S2O3 2-. Nanti lepas ni kamu akan selalu jumpa ion thiosulfat bila kita belajar tentang ejen pengoksidaan, ejen penurunan. Sebab tu saya, kamu kena tak biasa dengar formula tu. Okay, ion dikromat 4. Ion dikromat 6. Saya cikgu, Cr2O7 2- kan? Cr2O7 2-. Betul. Ini adalah ion dikromat 6. Kamu kena ingat ni. Okey, kamu kena ingat. Okey, ion fosfat. Siapa PO, ingat? PO 4 3-. PO 4 3-. Okey, bagus. Betul. Langsung. Inilah sifat untuk kimia. Kalau sekarang kita sambung dengan apa formula oksigen? O2 eh, cikgu. O2. Kenapa yang lain diam je ni? Alias seorang je yang jawab. Carbon dioksida. CO3 2 minus. CO2 kan cikgu? CO3. Lagi. Cikgu kenapa tu? Ammonia. Ha? Cikgu, CO2 lah. Betul lah. Tak, saya pening. Kenapa dua? Carbon dioksida. Sebab dio tu dua kan cikgu?
Carbon dioksida CO2. Di tu maksud dia dua. Dioksida maknanya oksida tu ada dua. Oksigen tu ada dua. Kalau karbon monoksida, mono maksudnya satu. Jadi O tu ada satu. Okay, formula untuk molekul NH3. Ada tak? Nurul ada? Ada. Okey, apa formula amonia? NH3. Okey, bagus NH3. Okey, jangan lupa tau cikgu Pau, kamu semua cuti dah lama ni, seronok duduk rumah ni. Okey. So sekarang kita nak tengok pula sebatian ionik. Sebatian ionik. So cikgu recall balik, sebatian ionik ni dia mesti di antara dia terdiri daripada logam dengan bukan logam. Okey, dia mesti terbentuk daripada unsur logam dengan bukan logam. Dan sebatan ionik ini adalah gabungan dua cas. Okey. So kalau logam dia akan membentuk ion yang bercas positif dan bukan logam akan membentuk ion yang bercas negatif. So kedua-dua sebatan ionik ni nama ion negatif. Ini yang kita nak belajar tulis ni. Okey, so first kali kita kena belajar dalam nak menulis persamaan kimia, kita kena belajar tulis formula kimia dahulu. Kalau awak dah pandai tulis formula kimia, barulah awak tak ada masalah untuk tulis persamaan kimia. Okey, jadi cara dia, okey. So tadi kita dah hafal formula ion. Dia punya langkah yang pertama, kena tulis dahulu formula ion. Okey, itu langkah yang pertama. Yang kedua, kita kena kenal pasti nombor kepada cas bagi ion-ion tersebut. Kemudian kita tuliskan simbol bagi unsur. Kemudian barulah kita pindahkan nombor bagi cas. Kalau cara saya, saya buat cara kawin. Okey, so sekarang kita tengok Na plus dan Cl minus. So dekat sini kita nampak kan cas dia sama tak? Tak. Nombor kepada cas. Okey, ni dia buat silang kan? Okey, Na plus. So cas dia adalah satu. Okey, manakala Cl minus cas dia pun satu. Jadi disebabkan cas dia sama nilai, jadi kita hanya boleh gabungkan sahaja di antara Na ni dengan Cl. So kita akan dapat NaCl untuk natrium klorida. Ni senang je kan? Ada yang tak faham tak yang ini? Okey, seterusnya kita tengok contoh yang kedua. Cikgu nak guna warna merah lah. Okey, contoh yang kedua, magnesium oksida. So first kali, okey, first kali kita tuliskan formula ion-ion. Okey, bila kita tuliskan formula ion-ion, apa formula ion untuk magnesium? Mg2+. Mana lain? 2+. Manakala magnesium oksida? O2-. Okey. So kita tengok yang kedua dia kata kita kena kenal pasti nombor pada cas. Okey, kita kena kenal pasti nombor pada cas. Magnesium, nampak tak dia buat anak panah silang kan? Okey, so magnesium ada dua. Oksida pun ada dua. Jadi kalau cas dia sama, kita hanya perlu tuliskan simbol bagi unsur. Okay. So macam mana nak buat ni? Okay, so kita tulislah cas dia sama. So kita rapatkan sahaja. MgO. Macam tu. Okay, seterusnya kita nak buat kalium oksida. Okay, kalium oksida. Cikgu. Okay, ya. Yeah. Maksud cikgu, kalau nombor subskrip dia sama, kita potong je lah macam tu. Potong je. Bukan nombor subskrip. Cas.
Oh, okay. Oh, CHAS. Okay. Okay, nombor pada CHAS tu adalah bukan nombor subscript eh. Kita tulis nombor pada CHAS tu. Ini langkah dia je. Tapi bila kamu dah terror, kamu tak payahlah nak tulis langkah ni. Ha, langkah-langkah ni bila kamu dah pandai tulis formula kimia, kamu tak payah buat first step ni. Ini step yang pertama kamu kena buat bila kamu nak belajar tulis formula kimia. Okay? Ha, kalau kamu lupa, kamu buatlah step ni. Okay. Saya laju sangat ke? Tak. So kita tengok tak. Contoh yang ketiga. Kalium oksida. Okay, kalium oksida. Alright, so kalium. Apa formula kalium? K+. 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 Oksida? O2-. Okay, jadi sekarang kita tulis, kita buat darab silang. Okay, darab silang dulu anak panah. Untuk kalium adalah 1. Kepada CHAS bagi oksida adalah 2. Nombor tu. Sama tak nombor tu? Tak sama. Okay, tak sama. Okay, tak sama. So, 2, 1 kan. Bila tak sama, kita jangan bagi dia kahwin terus. Kita bagi dia kahwin tapi kita jarak sikit. Okay. Oh, ada jarak. So kita tulislah K tu ada berapa K? 2. So 2 tulis kat sini. Faham tak? Faham. Okay, seterusnya. Seterusnya kita tulis untuk magnesium klorida. Okay, kita nak buat formula kimia untuk magnesium klorida. Okay, apa formula ion bagi magnesium? Mg2+. Mg2+. Okay, klorida? Cl-. So, darab silang. Darab silang bawa turun nombor kepada CHAS. So, magnesium darab. Akanlah CHAS dia tu. Kita nak tahu nombor dia sahaja. Okay. So, sekarang CHAS dia nombor tu sama tak? Tak. Tak sama kan? So, kalau tak sama, nak kahwinkan dia, kita kena pisahkan sikit. Ha, okay, pisahkan. Mg, Cl. Okay, 2 tu nak tulis kat mana? Sebelah Mg. Ha, cuba tengok. 2 tu milik siapa ni? Milik Cl ke Mg ke? Mg. Ha, Mg. Mg. Mg kan? Eh, Cl. Dia milik CL. Dia dah kahwin dah lah. Dia tak boleh kat CL lah. Okay. 2 tu kena tulis kat CL. Maknanya CL tu ada 2. CL tu kena ada 2. Barulah dia boleh sama CHAS dia. Bila CL ada 2, maknanya dia jadi 2 CL minus. So CHAS tu nanti, ni bermaksud CL ni seolah-olah CHAS dia 2 negatif lah. CHAS negatif ni ada 2, barulah dia boleh seimbang. Boleh faham kan? Boleh. Okay, seterusnya kita nak tulis formula ion untuk aluminium oksida. Kita nak tulis formula ion untuk aluminium oksida. Jadi kita tengok apakah formula ion untuk aluminium. Al3+. Oksida? Oksida ada berapa? Amirul Arif. Mana ya, Amirul Arif? Apa formula ion oksida? Berdasarkan memori saya, dia O2-. Bagus memori dia. Saya tak lekat ni. O2-. Okay, so sekarang Nafis. Okay, kita darab silang eh Nafis sekarang. Darab silangkan dia. Okay, bila darab silang, apakah nombor CHAS kepada oksida? Oksida, 3.
Hai. Ah, Nafis. Ha? Apa oksida. Nombor cas kepada oksida? Oksida 3. 3. Eh, 2. 2. Aluminium 3. 3. Ingat eh, kita kena darat silang. Okey, jadi sekarang cas dia sama tak Nafis nombor tu? Tak. Ah, so kita nak kahwinkan dia rapat-rapat ke nak kahwin jauh-jauh? Ah, jauh-jauh. Jauh-jauh kan sikit. So A N O. Ah, jauhkan sikit. Dia tak sama, tak sama kan nombor dia. So bila tak, bila dah kahwinkan, kita tulislah nombor tu. A N ada 2. O ada 3. Boleh faham tak setakat ni? Boleh. Boleh. Okey, Firzana. Ya, cikgu. Okey, kita buat yang ke yang bawah ni eh, Firzana. Okey. Aluminium, Firzana. Ya. Yeah. Apa formula ion aluminium? Al3+. Okey, Al3+. Bromida? Br-. Br-. Okey. So, kita bawa turun dia punya nombor kepada cas. Okey, Al3. Apa nombor dia? 3. Okey, Br minus. Apa nombor dia? 1. Okey, 1. So, sama tak dia punya, dia punya ni? Dia punya nombor? Tak. Tak sama. So, kita kahwinkan dia jauh? Jauh. Okey. So, Ar 1, Al 1, Br 3. So kalau satu ni tak perlulah tulis. So kita boleh rapatkan dia ALBR3. Okey, boleh tak setakat ni? Boleh. Okey. Okey, siapa lagi cikgu nak panggil ni? Adriana. Okey, Rosmawati nak try eh, Rosmawati. Rose ada ke? Dan dia dah off mic dia dah. Okay, Adriana. Adriana ada? Ada. Okay, Adriana, apa formula ion untuk barium? Barium. Ba2 positif. Okey, B. Ba2 positif. Hidroksida? OH negatif. OH negatif. Okey, sekarang kita bawa turun cas eh. Okey, Ba berapa cas dia tu? Nombor cas? 2. Okey, B. Ba nombor cas dia adalah 2 kan? 1. OH 1. So kita tulisan dia. Okay, bila OH nampak tak dia ada 2 nombor besar. Sorry, 2 huruf besar. So kita kena letak kurungan. 2 tu kena letak dekat luar kurungan. Okay, magnesium nitrat. Cikgu dah tak nak. Kamu cuba buat dulu magnesium nitrat, kuprum sulfat dengan ammonium nitrat. Okay, cuba jawab, cuba buat dulu. Cikgu bagi masa 2 minit. Lepas ni, saya nak tahu formula kimia dia je. Okay, cuba. Magnesium nitrat. Buat magnesium nitrat dulu. Magnesium nitrat. Okay, siapa nak cuba tulis tak boleh kan? Okay, siapa nak cuba jawab untuk magnesium nitrat? Saya. Okay, Iman. Saya. Apa benda dah jadi? Angkat tangan dululah nak jawab. Magnesium nitrat. Angkat tangan. Kamu angkat tangan ke? Oh, okay. Raise hand. Okay, Mg2+. Apa?
Untuk magnesium Mg2+. Plus. Okay, Mg+. Plus. Mg+. Plus. Mg2+. Plus. Okay, lagi. Okay, untuk nitrite NO3-. Minus. NO3-. Minus. Minus. Okay, so. Okay, lepas tu kita kahwin. Kahwinkan dia. Just NO3 tu 1. Mg tu 2. Okay, lepas tu. Okay. Satu, Mg. Kurungan. NO besar. 3 kat bawah. Tutup kurungan. Okay, Mg. Mg. Kurungan. Apa? Kurungan. Jauhkan. Haa. NO. 3. Cikgu kena buat kurungan cikgu dekat NO tu. Kurungan. Ah, pandai, okay. Pandai. Kata kat luar dia 2. Okay. Betul tak Danish? Danish betul tak? Betul ke betul? Betul. Okay. Thank you Danish. Okay. Haris tak masuk pula. Haris tadi dia PM saya. Dia ada hal keluarga. Oh okay. Okay. Tak apa. Tak apa. Sebenarnya okay je. Sebab ni cikgu nak ajar yang basic je. Sebab yang dah tahu tulis persamaan kimia tu saya tak ada masalah pun. Danish pun dah tahu dah tulis tu saja nak masuk kan Danish. So dia kena tolong cikgu check jawapan kawan-kawan. Okay, seterusnya cuprum sulfat. Cuprum sulfat, cuprum. Cuba kita ada lagi 10 minit. Kalau tak sempat persamaan kimia kita sambung minggu depan. Siapa Alia. Saya tu? Raise hand Alia. Okay Alia. Alah Alia ni. Okay saya jawab ya. Cuprum Cu2+. Okay Cu2+. So sulfat SO4 2 minus. Okay so bila kita gabung. Ni dua-dua kan? Ya yeah, betul. Okay so bila gabung dapat apa? CuSO4. Betul. Macam tu. Kena kurungan ke cikgu? Danish kena kurungan tak Danish? Tak payah cikgu. Tak payah. Tak payah. Sini satu-satu tak payah kurungan. Okay? Satu-satu. Kalau nombor dia sama tak payah kurungan. Just rapatkan sahaja. Okay, ammonium nitrat. Siapa nak cuba ammonium nitrat? Nak cepat siapa nak raise hand dulu. Tak ada yang nak raise hand ke? Kalau tak ada yang nak raise hand, cikgu panggil nama. Cikgu, Najwa kata dia merajuk, cikgu. Najwa merajuk tak apa, cikgu tak nampak muka. Jangan merajuk-merajuk. Okey, Najwa. Cuba Najwa. Tak, baru nak cuba. Tak apa. Yang dah cuba duduk diam-diam. Okey, Najwa. Cepat Najwa. NH. Kurungan. NH kat mana? Depan. Depan. Sekejap. Okey. NH. 4 plus. 4 plus. Macam tu. Tak, dekat atas. Kat atas. Okay, NH4 plus eh. Haa. Okay, lagi. NO3 minus. NO3 minus. Haa. So, dia punya. So, maknanya. Nombor cas dia satu. Haa. Yang kita dapat. NH. NH. Kurungan. Kurungan NO3. NO3. Tutup kurungan. Tutup kurungan. 4. 4. Haa. Betul tak? Danish, betul tak Danish? Tak cikgu. Tak cikgu. Okey, kat mana yang salah Danish? Cuba cakap sikit Danish. Dekat NH. Dekat NH ni salah. Kejap. Ada empat. Cikgu depan warna biru lah. Okey, dekat NH ni salah. Kenapa NH ni salah? Kena ada empat. Okey. Salah. Okey, kerana empat ni dia duduk dekat NH. Janganlah pisahkan.
Empat tu, ha, kena tulis balik yang sama macam asal. NH 4, kita cuma tengok charge je. Kalau charge dia sama, satu-satu. Oh, tiga. Faham tak, Najwa? Faham. Haa, okay. Ha. So, dia punya jawapan ni salah. Okay, ni eh. NH 4, NO 3. Empat tu adalah hak milik NH. Hidrogen tu empat. So, jangan pisah dia. Nanti hidrogen tu menangis. Okay. Seterusnya, ammonium karbonat. Okay, ammonium karbonat. Siapa yang willing nak jawab? Alia, Alia. Orang lain pula. Okay, baik. Okay, Alia merajuk. Lah. Alah. Saya nak cuba. Dia merajuk. Orang lain diam. Orang lain tak ada kertas masing-masing. Cuba dekat kertas. Okay, baiklah. Buku. Nanti kamu semak. Ya, cikgu nak tengok. Ah, okay, Sharon. Baik. Bagus. Okay, Sharon. Okay, Sharon. Ya, ya, cikgu naik ke atas sikit. Okay, Sharon. Ammonium apa, Sharon? NH4+. Okay, NH4+. Karbonat? CO3-2-. Cikgu. Ah, cikgu tak dengar lah Sharon. Sharon CO3-2-. CO3-2-. Okay. So charge dia, kita silangkan dia. CO3 ni nombor kepada charge 2. NH4 nombor kepada charge 1. Okay, so bila kita nak tulis formula kimia, kita nak gabungkan dia. Macam mana kita dapat at the end? NH4-2. Okay, dalam kurungan 2. CO3. CO3. Betul macam tu eh? Okay, yeah. Danish, betul tak Danish? Betul ke, betul. Okay, betul. Bagus. Alright. Ha, okay. Okay. Sebatian covalent yang tadi yang kita buat tu adalah sebatian ion. Okay. So kita tengok sebatian covalent. Sebatian covalent ni dia terdiri daripada unsur bukan logam dengan unsur bukan logam. Okay. Jadi disebabkan dia adalah unsur bukan logam dan bukan logam, dan kita tahu macam mana sebatian covalent tu terbentuk melalui dengan cara perkongsian elektron. So dia tiada charge lah untuk sebatian covalent. Ha, dengan cara berkongsi elektron. Okey, apa formula kimia untuk oksigen? Formula kimia oksigen. Y katul. Waik mana Waik? Waik? Ya, cikgu. Ha, Waik, apa formula kimia untuk oksigen, molekul oksigen? O2. O2. Ingat eh, oksigen mesti sentiasa O2. Okey, hidrogen. Khairunisa Najwa. Ya, cikgu. H. H plus. H plus. H plus. Ha? H plus macam ni ke? Betul, cikgu. Betul, betul ke? Betul. Okey, kawan-kawan yang lain betul tak H plus? Tak. H2. Okay, kalau Lisa bukan H+. H+ tu ion hidrogen. Sekarang cikgu suruh tulis sebatian covalent, iaitu molekul hidrogen. Kalau molekul hidrogen mesti H2. Dengar betul-betul. Kalau ada depan tu ion, baru kamu kena tulis charge. Kalau depan tu tak ada ion, ikutlah kalau dia atom. Satu je lah huruf dia. Kalau molekul, mesti letak H2. Klorin. Cl2. Cl. Macam tu. Dua. Kau lihat saya. Tak. Cl je kan cikgu? Betul tak Iman Cl? Tak tahu, saya pass kat orang lain. Okay, nak pass kat siapa? Siapa nak jawab?
Betul ke salah? Amirul Arif. Lepas kat. Baru lah sebut nama dia. Amirul Arif, betul tak? Bukan CL2 ke cikgu? Betul. Bukan CL2 ke cikgu? CL2 lah jawapan dia. Ingat eh. Klorin, bromin, iodin, mesti molekul. Sebab dia kumpulan 17 kan? So dia mesti akan berkongsi satu elektron antara satu sama lain. So dia ada dua atom tu membentuk molekul. Ingat tau, jangan lupa. Okay. So air, water. Macam mana kita nak tulis water? Okay, water. Cikgu, saya tahu dia H plus dengan O to minus kan? Kalau untuk, ha? Punya langkah-langkah dia yang kat dalam kotak ni. So first sekali kita tulis formula atom. Okay, formula atom. Kalau saya buat formula atom ni dia ditentukan oleh electron valence. Okay, dia ada berapa electron valence. Ataupun dia perlukan lagi berapa electron valence untuk stabil. Kemudian kita tuliskan simbol bagi unsur dan kita pindahkan nombor bagi elektron valence. Okey, sebagai contoh, cikgu tunjuk dekat sini. Water, water ni, water pula air. Air ni dia terdiri daripada H dengan O. Okey, air terdiri daripada H dengan O. So, nombor untuk bilangan elektron valence, H adalah 1, O 2. Okay, O dia perlukan lagi 2. Okay, so kita tengok. Kita pindahkan elektron valence. 1. Macam tadi. That's why kita dapat H2O. Okay. H2O. Okay, seterusnya kita tengok carbon dioksida. Okay, carbon dioksida. Nama pun carbon dioksida. So kita tulis macam mana kita dapat CO2 tu. Okay, kita tengok kat sini. Carbon C. Okay, carbon dia perlukan berapa elektron untuk oktet? Dia perlukan 4. So oksigen dia kumpulan 16. Jadi dia perlu lagi 2. So kita tulis carbon elektron valence dia 4O2. Okay, so bila O2 dengan 4, kita boleh kecikkan. Okay, kita kecikkan, dia jadi 1, dia jadi 2. Kita bahagikan, cari nombor, cari, kita dapatkan nisbah yang terkecil. Kita dapat CO2. Okay, metana. Okay, metana. Metana dia terdiri daripada unsur C, carbon dengan hydrogen. Okay, so carbon kita tahu C4H1. Okay, so kita bawa darat silang. So sini dapat 1, sini 4. Okay, so kita gabungkan dia C1H4. So formula kimia untuk molekul metana adalah CH4. Okay. So sebagai latihan, cikgu rasa cikgu stop sampai sini. Okay, so sebagai latihan, cikgu nak kamu tolong jawab latihan yang ini. Okay, lengkapkan latihan ni, tulis isotop. Okay, so nanti cikgu akan screenshot lah latihan yang ini. Kita akan start dengan perbincangan latihan yang ini. Yang cikgu nak screenshot buat apa kan? Cikgu dah tak, cikgu share kan, dah send. Saya lupa. Saya dah send dah. Okay. So cikgu tak perlu share lah. Kamu jawab dulu. Yang tak ada printer jangan susah hati. Kamu salin je dalam buku. Boleh guna buku latihan ke? Kalau kamu nak buat buku lain khas untuk ni pun tak apa. Cikgu tak kisah. Okay, jawab nanti. Next week, masa yang sama, cikgu akan bincangkan yang ini dulu.
Okay, sebelum saya dismiss kelas kita, ada soalan tak nak tanya? Bukankah Alia kata dia ada tuition 9:30? Tak, ada konten. Mana ada, kejap lagi habis kelas cikgu saya masuk lah. Tak ada, menipu lah lah ni. Okay, Endang tak masuk eh, Endang? Endang tak tahu lah cikgu, dia dalam poket Doraemon dia. Okay. Kejam gila. Okay, ada soalan tak nak tanya? Cikgu. Oh. Kalau masuk akal ke tak? Oh, macam mana nak bezakan sesuatu itu ion atau molekul? Macam mana nak bezakan ion atau molekul? Tadi cikgu dah bagi tahu kan? Tengok, kita tengok unsur dalam sebatian tu ataupun formula kimia dia tu apa. Kalau dia terdiri daripada unsur tu logam dengan bukan logam, itu bermaksud dia adalah sebatian ion. Contoh dekat sini saya bagi, okay, sekejap saya share screen lagi sekali. Okay, contohnya cikgu bagi dekat sini ya, cikgu buka. Okay. Contoh macam ni kat sini. So cikgu kata sebatian contoh cikgu nak bagi ni. Okay, kalium sulfat. Okay, contoh kalium sulfat. Kalium sulfat ni molekul ke? Macam mana kamu nak tentukan? Allah. Macam mana kamu nak tentukan? Molekul ke sebatian ion? Molekul. Sebatian ion. Macam mana nak tentukan? Okay, kamu tengok. Kalium sulfat ni dia terdiri daripada kalium dengan sulfur, oksigen. Betul tak? Okay. Kalium tu, okay. Kalium ni logam ke bukan logam? Kalium ni bukan logam. Okay, kalium ni logam. Okay. Sulfur dengan oksigen ni adalah bukan logam. Bukan logam. Okay, sulfur dengan oksigen ni bukan logam. Jadi, kita ambil balik definisi tadi tu. Logam dan bukan logam. Jadi kita tahulah kalium Contoh yang kedua adalah NH3, iaitu amonia. Okay. So kita tahu amonia diterdiri daripada nitrogen dengan hidrogen. Okay, nitrogen logam ke bukan logam? Bukan logam. Ah, logam? Bukan. Nitrogen ni bukan logam. Hidrogen? Bukan logam. Alamak, cikgu nak guna pen warna lain. Okay, hidrogen ni logam ke bukan logam? Bukan. So hidrogen bukan logam. So kalau dia bukan logam dengan bukan logam, so dia adalah molekul. Okay, so dia adalah molekul. Faham tak? Ada soalan nak tanya tak? Ada soalan lagi nak tanya? Sharon, faham tak Sharon? Faham. Okay. So kalau ada soalan boleh tanya saya. Jangan malu-malu nak tanya. Walaupun kita rasa soalan kita tu macam orang takut orang gelak ke apa. Tapi tanya je. Lantaklah orang nak gelak ke tak kan. Janji kita faham. Okay, so kalau dah tak ada apa-apa, cikgu stop dulu kelas hari ni. Kita jumpa lagi pada minggu depan. Jangan lupa buat latihan yang saya bagi tu untuk kukuhkan lagi kefahaman kamu. Okay, bye semua. Assalamualaikum dan selamat malam.
Terima kasih cikgu. Jaga diri. Saya sayang cikgu muah. Terima kasih cikgu. Dia naik ke sini. Assalamualaikum. Ayah nak beri klinik tapi klinik tutup.